Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pengerusi masjid, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak dapat disebut nama. InsyaAllah kita semua dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hingga pukul 9.30 kita akan bahaskan tajuk mencari keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ridha ini sudah jadi bahasa Melayu, bahkan sudah menjadi nama orang Melayu. Bila ustaz bagi tazkirah, semoga kita dapat ridha, kata puan, saya dah dapat dah. Rupa nama laki dia ridha, dah jadi nama manusia, dah jadi nama orang. Ridha, Ridwan, itu sama. Ridha dah jadi bahasa Melayu. Saya dah ridha, nama saya Ridha, Ridwan. Kalau bahasa Melayu ridha ni puas hati, senang hati, lapang hati. Kalau orang sudah puas hati, semua dia bagi. Kalau orang sudah senang hati, apa yang dia di tangan dia, apa yang ada di rumah dia, dia akan bagikan semua. Begitulah Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau sudah ridha kepada seorang hamba, apa yang engkau mahu aku akan bagi, kata Allah. Mana bukti bahawa bila Allah ridha semua dia akan bagi? Maka Allah nyatakan dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang engkau mahu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yu'tika rabbuka, Allah akan bagi pada engkau. Sebab apa? Sebab Muhammad sallallahu alaihi wasallam diridai Allah subhanahu wa ta'ala. Jangankan dia, sahabat-sahabat dia pun diridai Allah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. السابقون الأولون, mereka yang dulu masuk Islam awal-awal lagi. Minal muhajirin, dari kalangan muhajirin, orang Makkah yang pindah ke Madinah. Wal ansar, orang Ansar yang menunggu menolong orang Makkah, menunggu di Madinah. Mereka itu, kata Allah, siapa mereka itu? Radhiyallahu anhum, mereka diridai Allah. Waradu'an, dan Allah pun radhiyallahu anhum, Allah ridha pada mereka. Waradu'an, dan mereka pula ridha kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbuhum, Allah cinta kepada mereka. Wa yuhibbunah, mereka pun cinta pada Allah. Radhiyallahu anhum, Allah ridha pada mereka. Waradu'an, dan mereka pun membalas ridha Allah. Itulah maka bila kita sebut nama mereka, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, Sayyidina Umar radhiyallahu an, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, as-sahabah radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhu, radhiyallahu anha, radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhum ajma'in. Nah, siapa yang mendapat ridha Allah? Lepas subuh kita dah mengaku, aku ridha pada engkau ya Allah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama. Raditu, aku ridha engkau sebagai Rabbku. Kalau sudah ridha, maka mesti terima apa yang sudah dia tetapkan. Nanti manakala semua orang masuk ke dalam surga, sudah mendapatkan jannatin tajri min tahtihal anhar,
sudah mendapatkan wa masakin thayyibatan, tempat-tempat yang baik-baik, sudah mendapatkan segala kenikmatan, la maqtu'atu wa la mamnu'ah, tak terputus tak pula tercegah. Apa yang kemudian mereka minta? Allah tanya kepada penghuni surga, ya ahlal jannah, wahai penghuni surga, madza turidun, selepas kamu dapat semua ini kamu nak apa lagi? Apa kata penghuni surga? Ridhaka. Semua dah dapat, tapi ada satu yang belum. Ridhaka, kami nak ridha engkau ya Allah. Itulah maka ulama ajarkan kita tak minta surga dulu, sebab bila dapat surga belum tentu dapat ridha. Tapi ulama ajarkan kita doa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Sebab bila dah dapat ridha pasti dapat surga. Dapat surga belum tentu dapat ridha. Dapat air putih belum tentu dapat ridha pengerusi masjid. Tapi bila dah dapat ridha dia, TO pun dapat. Oh, ustaz sindir-sindir ya? Tak. Memanglah orang bagi tazkirah mesti minum air zam-zam. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in. Pertama yang diminta ilman nafi'an dulu. Sebab la ilaha illallah pun tak ada makna kalau tidak guna ilman nafi'an. Cuba tengok dalam Quran, la ilaha illallah, betul, tapi dipangkal la ilaha illallah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Bila kita nak cari ridha orang, kita mesti ada ilmu dulu. Orang ini dia suka apa? Nabi SAW manakala diundang oleh orang Yahudi buat jemputan di kota Al-Madinah. Madinah tu ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraidah, ada Yahudi Bani Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Yahudi Khaybar buat jemputan untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Mereka tanya dulu, Muhammad SAW, engkau bila makan daging kambing, engkau ridha suka yang bahagian mana? Bagian kaki ke? Kaki depan, kaki belakang? Bagian kepala ke? Bagian daging ke? Nabi SAW jawab, saya suka daging kambing bahagian kaki depan. Nak sebut tangan boleh juga. Maka mereka pun bagilah kaki kambing bahagian depan. Sebab bila kita nak senang ridha orang, kita tanya dulu apa yang dia paling suka, apa yang dia paling selesa. Oleh sebab itu, begitu juga dengan Nabi. Dengan Allah bagaimana? Maka kita cari apa amal yang paling Allah suka. Ayul a'mala ahabbu ilallah, apa amal yang paling disukai Allah? Apa kata Nabi SAW? As-salatu ala waqtiha, sembahyang tepat waktu. Usalli fardhu zuhri 4 raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar, khusyuk bukan main. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati. Tengok pukul 3. Apa ni? Kita nak cari ridha Allah, semua serahkan pada Allah. Tiada lain yang besar kecuali engkau ya Allah. Allahu akbar. Ternyata orang yang ada director dia, manager dia jauh lebih besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila director call, ya, kejap lagi saya datang, kejap lagi tiba. Awak esok mesti datang pukul 7, pukul 6.30 dah datang duduk. Tapi manakala panggilan Allah datang, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah, bila panggilan Allah yang dicari ridhanya hari Jumat datang, fas'au ila zikrillah, bersegera ingat Allah. Wazarul bai', tinggalkan niaga, tinggalkan office, tinggalkan kerja. Wazarul bai', fas'au ila zikrillah. Tapi apa yang dilakukan manusia hari sekarang? Khatib dah naik ke atas, dia belum juga datang. Kalaupun datang, dia dah di alam lain pula. Manakala khatib keluar dari mulut khatib, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, barulah dia hadir. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Ada pula beberapa belia-belia kita duduk-duduk kat tepi-tepi masjid.
Datang orang-orang tua tanya, awak kenapa tak dalam? Masuklah dulu tuan, khatib sedang khutbah, jap-jap lagi masuk. Macam mana kita nak mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala? Cara mencari ridha Allah yang pertama, as-salatu ala waqtiha. Yang kedua, birrul walidain. Allah dulu, selepas Allah baru manusia. Kalau dalam hadis dikatakan as-salatu ala waqtiha, selepas as-salatu ala waqtiha baru birrul walidain, cuba tengok dalam Al-Quran. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah sudah wajibkan, fardukan pada kamu hanya menyembah Allah, tiada lain selain Allah. Wa bil walidaini ihsana. Selepas Allah terus saja kepada kedua orang tua. Semalam banyaklah pertanyaan, soalan-soalan. Soalan pertama, Ustaz Abdul Samad, macam mana bila nikah walimah tak jemput ibu bapa? Ustaz Samad, bagaimana bila memberikan, meninggalkan wasiat, bila aku mati nanti ibu bapa jangan datang? Apa makna di balik soalan ini? Menderhaka kepada orang tua. Padahal apa kata Nabi? Ridha Allah fi ridhal walidain. Ridha Allah terletak pada ridha ibu dan bapa. Wasukhutullah, murka Allah, marah Allah, fi sukhutil walidain, pada murka ibu dan bapa. Oleh sebab itu, syarat pertama mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, la ta'budu illa iyyah, jangan sembah kepada selain Allah. Sesiapa sahaja yang masuk dalam agama ini, dia mesti berani untuk mengatakan, katakan tidak. Say no to dadah. Katakan tidak pada dadah. Katakan tidak pada LGBT. Katakan tidak pada riba. Siapa yang berani mengatakan ya? Banyak orang berani mengatakan ya. Ya, betul, ikut. Tapi Islam bukan agama ya. Islam adalah agama yang berani mengatakan tidak. Sekarang susah kita nak jumpa orang yang tidak. Apa pun kita cakap, iyalah. Asal awak senang hati, iyalah. Asal awak puas hati, iyalah. Islam tak. Awal masuk Islam berani mengatakan tidak. La ilaha illallah. Bukan ya. Cuba tengok bunyi syahadat. Adakah syahadat mengatakan apa aja iyalah? Tak. Orang kalau nak berani masuk Islam, dia mesti berani mengatakan tidak. La na'budu illa iyyah. Tidak pada pokok kayu, tidak pada batu, tidak pada hantu. Itu yang dulu disembah nenek moyang kita. Pokok kayu, batu, hantu. Tapi manakala Islam datang, berani mengatakan asyhadu alla ilaha illallah. Allah yang lebih besar, tak ada yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah dibesarkan, yang lain menjadi kecil, maka kalau yang kecil hilang, tak apa-apa, sebab yang besar tetap ada. Maka Allah dulu dibesarkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mati yang kecil ini tak apa-apa, sebab ada yang besar yang tak mati. La yamutu fiha abada, tak akan mati untuk selamanya. Yang kecil ini mati, tak apa. Seorang puan, meneteskah air matanya? Tidak. Laki awak mati, awak tak menangis? Kecil dia. Allah yang besar. Iyakah awak tak menangis? Memanglah saya dah lama tunggu. Oh, itu bukan kerana membesarkan Allah, itu maknanya marah. Beza antara orang marah dengan ridha pada Allah. Diambil untanya, kecil unta itu. Diambil kambingnya, unta kecil, apa lagi kambing. Diambil anaknya, anak pun kecil juga. Diambil kulitnya, keluar ulat daripada kulit, kecil semuanya. Sapi yang tak sabar itu bini dia, namanya Siti Rahmah. Itu maka doa dua mempelai pengantin,
Allahumma arham bainahuma kama rahimta baina Ayyuba wa rahmah. Ya Allah, buat mereka berdua berkasih sayang sebagaimana kasih sayang antara Ayub dan Siti Rahmah. Tapi kadang kedua mempelai pengantin ni tak pula faham doa tu. Apa kata Tok Qadi? Ya je lah kata dia. Padahal makna di situ apa? Ayub, Nabi yang dimuliakan Allah, memuliakan Allah kerana untanya banyak, kerana kambingnya banyak, kerana hartanya banyak, kerana anaknya sihat. Iyalah Ayub tu kata subhanallah. Betul lah Ayub cakap Allahu Akbar, sebab hidup dia selesa. Allah nak tunjukkan pada syaitan, kau tengok bahawa sebenarnya semua ni kecil dalam hati Ayub, yang besar hanya Allah Subhanahu wa taala. Tengok, dan manakala diambil Allah semua nikmat itu, mati unta, mati kurma, mati anggur, adakah Ayub menangis, ya Allah kenapa semua ni mati? Tak. Apa kata Ayub? Rabbi anni massaniyad-dur, ya Allah aku terkena penyakit, wa anta arhamur rahimin, dan engkau maha kasih dan sayang di antara yang paling penyayang. Tak ada dia mengadu pada Allah, malu dia mengadu, sebab yang hilang ni kecil sedangkan yang ada ni besar. Kenapa hilang kecil mengadu? Ya Allah, malu tak kita bila mengadu? Saya lepas tazkirah ni keluar, tertiba sahaja na'udzubillah ada sesuatu yang kecil yang hilang, jatuh ke jarum, jatuh ke apa. Lalu kemudian berkata kepada pengerusi majlis, pengerusi masjid, boleh tolong saya? Apa kehilang Ustaz? Sesuatu yang kecil. Apalah Ustaz risau, ini banyak dijual. Bila yang kecil hilang mengadu kepada Allah Ta'ala, malu. Itulah yang ada pada diri Ayub alaihissalam. Maka Ayub tak pernah minta, ya Allah balikkan kambing saya, sihatkan saya. Tak ada. Tak ada satu pun doa Ayub minta dia sihat. Apa kata Ayub? Rabbi anni massaniyad-dur, aku kena penyakit ya Allah. Tak ada dia cakap sihatkan aku ya Allah. Tak ada. Rabbi anni massaniyad-dur, aku kena penyakit. Wa anta arhamur rahimin, engkau maha kasih dan sayang di antara yang paling pengasih dan paling penyayang. Apa kata Allah SWT? Urkud birijlika, tumit engkau gosokkan ke pasir, mughtasallum baridun, keluar air, mandi engkau di situ, sembuh, sihat. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Bila nak dapat ridha Allah, besarkan Allah, kecilkan yang lain. Bila nak dapat ridha Allah, cari kesenangan ibu dan bapa. Bila nak dapat ridha Allah, mesti ridha kepada segala keputusan Allah. Man lam yardha bi balai, man lam yardha bi qadai, sesiapa sahaja yang tak ridha menerima takdirku, walam yasbir bi balai, tiada sabar menerima balaku, falyatlub rabban siwaya, carilah Tuhan selain aku. Siapa nak kita sembah selain Allah Ta'ala? Apa maknanya? Bila nak kafir, kafirlah. Ustaz Samad, hidup saya ini bukan main susah lah. Lahir ke atas dunia, meninggal ayah, tak lama selepas itu meninggal bunda, lepas itu pula hidup bersama pak cik, meninggal juga. Istrinya pula kejam luar binasa. Bukan luar biasa, luar binasa. Anak-anak saudara selalu mendera. Selepas itu menikah dapat suami, suami pun hampir setengah Fir'aun. Harta benda pula hilang. Tak ada ridha dalam hati. Saya tak ridha menerima ni. Cari Tuhan selain Allah. Ridha Allah akan didapati, diperolehi dengan ridha menerima keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ridha menerima takdir ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi mencakapkannya je senang, bila mengalami susah juga. Ustaz Abdul Somad berkata, kita mesti ridha. Bila datang ujian, gelisah, risau, susah hati. Siapa yang mengingatkan kita? Jamaah jelutong.
mereka akan datang. Ustaz Samad, kenapa tak sabar? Sebab ayat tu pun tak ingat lagi. Kurang hebat apa lagi Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Umar bin Khattab bila dia lalu di suatu jalan, setan akan lalu di jalan yang lain. Ma masya Umar fajjan qattu ila masya fajjan ghaira fajjika. Umar, bila engkau lalu di suatu lembah, suatu jalan, setan lalu di jalan yang lain kerana takut melalui jalan engkau. Kita duduk sama-sama setan.